Ayam masak merah. Bahan-bahannya ialah 3 kuntum bunga lawang, 3 kuntum bunga cengkeh, 3 biji buah pelaga, 1 batang kulit kayu manis, 20 tangkai cili kering, 1 cm halia, 3 biji bawang merah, 1 ulas bawang putih, 1 biji tomato dipotong dadu, setengah cawan sos tomato, setengah cawan sos cili, setengah biji bawang besar, 60 gram kacang hijau, garam dan gula secukup rasa, 1 mangkuk minyak masak, 1 cawan santan, 2 batang serai dan setengah ekor ayam. Cara-caranya ialah panaskan minyak ke dalam kuali, gaulkan ayam bersama garam dan kunyit, gorengkan ayam tersebut sehingga separuh masak. Ambil kuali kedua dan panaskan minyak. Kisarkan halia, bawang merah dan bawang putih. Masukkan ke dalam mangkuk dan ketepikan seketika. Tumiskan bunga lawang, bunga cengkeh, buah pelaga dan kulit kayu manis bersama bahan yang dikisar tadi. Seterusnya, masukkan serai yang telah diketuk. Kisarkan cili kering dan ketepikan. Masukkan sos tomato dan sos cili ke dalam kuali. Masukkan cili yang telah dikisar tadi. Biarkan sehingga pecah minyak. Setelah pecah minyak, masukkan santan dan kacau sebati. Apabila ayam yang telah separuh masak, angkatkan dan masukkan ke dalam kuali menumis tadi. Kacau sehingga rata. Masukkan tomato. Masukkan garam dan gula secukup rasa dan kacau sebati. Seterusnya, potong bulat bawang besar dan masukkan ke dalam kuali. Kacau sebentar dan matikan api. Angkat dan hiaskan mengikut citarasa. Hidangan setia untuk dihidangkan.